dan salam sejahtera. Bersama saya sekali lagi, Teacher Awin akan mengajar tutorial penggunaan kad flip dalam set Kit Pantas Membaca ini. Bila anak dah mahir guna roda pintar, so kita akan ajar dia menggunakan kad flip pula. Dalam kad flip ini, kita akan belajar suku kata tertutup, diftong dan juga diftgraf. Apa itu diftong? Diftong adalah apabila wujud dua huruf vokal A, E, I, O, U yang duduk bersebelahan dalam satu perkataan dan disebut dalam satu suku kata atau satu sebutan bunyi. Contohnya, ai, au, ia. Manakala digraf pula adalah dua huruf konsonan selain A, E, I, O, U yang hadir secara berturut-turut yang menghasilkan satu bunyi dalam perkataan. Contohnya, ny, ha, sh. Okey, kad flip ni ada beberapa bahagian. Pertama, untuk suku kata tertutup, iaitu konsonan, vokal, konsonan. Kita buka yang konsonan dahulu, and then vokal dan konsonan. But, buff. Kemudian kita buka yang konsonan, chuff, duff, fuff dan guff. Okey, kemudian kita buka yang vokal, gif, goof, goff, guff. Kedua, kita boleh buat perkataan diftong, konsonan, vokal, vokal, konsonan. Contohnya, gaib, gaup, giap, giup. Kita juga boleh tukar konsonan di hadapan. Okey, contohnya seperti ini. Hiup, jiup, kiup dan liup. Ketiga, perkataan digraf. Konsonan, konsonan, vokal, konsonan. Okey, kita ke konsonan dan vokal, konsonan. Nyat, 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 nyaf. Dan kita juga boleh tukar pada konsonan, ngaf, kaf, syaf dan seterusnya. Jadi, kita boleh belajar banyak menggunakan perkataan kad flip ini untuk anak-anak atau pelajar. Bila mereka dah pandai suku kata bergabung dengan kad flip, anak-anak dah boleh membaca buku, surat khabar dan majalah. InsyaAllah dalam masa 3 bulan, kalau dipraktikkan hari-hari, anak-anak akan dapat membaca dengan baik. Itu saja dari saya. Semoga anak-anak anda dapat membaca selepas menggunakan set Kit Pantas Membaca. Selamat mencuba! Bulb, batch, bed, buff, beef, boof, buff, chuff, duff, fuff, babe, bait, bide, bife, bauf, biaf, siap.
diam,